Ya bakar tanya, bila start kereta bunyi macam CD berpusing walaupun tak buka radio ataupun pasang CD. Tak buka radio, tak buka pun CD. Tapi dengar macam bunyi CD berpusing. Okey, adakah akan berlaku apa-apa efek ataupun kesan pada bateri kereta ataupun mana-mana bahagian part dalam kereta, dalam enjin, Datuk? Tidak. Dia yang sistem ni, bila dia berbunyi, itu sebab saya selalu ajar apabila kita switch on, kita ada step. Bukan boleh cocok je kunci, pulas je, serengit, semua nyala lampu, start terus. Tak boleh. Kita masuk kunci kosong kepada satu. Release lock. Satu kepada dua. Semua indikator menyala, dia akan mengeluarkan bunyi. Cret, cret, cret. Macam CD berpusing. Sebenarnya dia hanya sementara je. Bila dia cukup je time dia 15 saat, semua current telah tersebar dengan betul, dia tidak akan berbunyi lagi selepas tu. Jadi yang dia dengar bunyi itu, waktu tu dia start enjin. Jadi dia takkan dengar, dia dengar bunyi berterusan.